Okay, Assalamualaikum. So kita sampai ke step kita yang seterusnya, iaitu untuk kita masukkan furniture. Baik, untuk furniture kita ada dua cara. Satu, kita boleh design sendiri, ataupun kalau dalam kes ini kita tak ada dimension, so kita kena agak lah based on dimension kita ada 2000, maksudnya furniture ni 2000 lebih kan. Tetapi ada cara yang lagi mudah, kita boleh download daripada library. Okay, saya baru dapat tahu untuk AutoCAD version 2018, bila pergi ke add-ins, kita boleh install sebelum kita boleh buka apps manager, kita macam ada Google Play Store. So dia ada Play Store dia sendiri yang dikenali sebagai Autodesk App Manager. So kat sini saya dah install Add Blocks for Free Library. Bila saya buka, klik kat dia, dia akan buka lah. So kita ada beberapa lah sini imperial sample kan. So sebab itulah saya nak tengok apa dia, ada door. Okay, kita tak nak tables. This is not one. Modeling, nope. Construction, orientation, architecture. So ini adalah contoh-contoh lah yang kita boleh ada. So saya tak berapa lagi pandai menggunakan this new features. Okay, so saya tak akan guna lagi lah. Saya akan guna cara yang biasa saya guna. So kita akan pergi ke website. Okay, kat sini ini contoh lah. Ini yang apa tadi, Autodesk App Store saya cakap tadi tu. Tapi kita akan pergi ke beberapa website. So yang kat sini saya dah jumpa satu website, iaitu dwgmodels.com. Dan saya akan cuba download this AutoCAD drawing lah. So saya dah download. So dia akan berada di dalam ini. So batch ni saya buka. Yes, so ada batch plan. Alright, this file is what, apa dia cakap tadi, semua tak saya copy. Saya cuba copy copy dan masuk ke saya punya. So saya dapat saya punya drawing. Cuma masalah dia dalam bentuk apa ni dia gelap. So saya akan tukarkan dia punya line ni pergi ke line kosong. Boleh tidak? Apa yang kita perlu buat? Kenapa dia hitam? Mungkin dia sebab dia layer dia kosong-kosong. Saya pergi pada by layer. Right. So layer, sekarang saya tukarkan layer dia kepada furnitures. Alright, so dapat furniture. Dan saya akan groupkan dia. Okay, ada dua cara kita sama ada boleh group ataupun boleh block. Kenapa kita nak group? Supaya kita tak salah letak. So saya akan cuba, saya prefer lagi kalau guna block. Okay, saya akan block, BLOC block. Okay, saya namakan dia queen bed. Okay, apa beza block dengan group? Group kalau kita dah buat satu, katalah kita buat tingkap kan, tingkap kita nak ke window 1, so kita jadikan dia block. Dan bila kita dah design, kita can copy the block. So let's say the client tak suka 3B, tiba-tiba nak 2B, so kita kena ubah all the window W1 tadi tu. So kalau kita guna block, kita ubah satu, yang block lain tu semua akan follow. Kalau group tak, kita kena buat one by one. So itu beza dia. So lepas kita dah bagi nama, kita kena pick point. Saya akan guna point di hujung ni. Normally saya akan pilih paling atas sekali, bucu kiri atas. Okay, and klik okay. Dah. Okay, so katalah saya tu delete ni kan. So delete. So macam nak masukkan balik block tu, pergi pada insert. Okay, insert block. Insert block. Okay, kat sini kan ada katin. There you go. So dah ada katin. So katin ni kita akan rotate. Home, rotate. Go. Okay, so kita move dia. Boleh muat tak? Tak muat lah. Saya punya ni terlalu kecil. So apa yang saya boleh buat adalah saya cuba cari yang lain. Pergi pada batch plan. Ini besar sangat ni. So saya akan ambil yang ini kot. Okay, ini
Okay, so saya control C. Okay, pergi ke saya punya file, saya control V, so letak sini. Okay, tadi kita ada block kan, so sekarang saya akan tukar dia punya ni pergi by layer, and then tukar dia punya layer kepada furnitures. So sekarang saya akan buat block. Okay, remember tadi kita dah ada queen kan, queen bed, so kita akan buat nama barulah, queen bed 2. Okay, don't forget to pick point. Alright, and then just click OK. So siap. So ini saya tak perlu delete lah sebab dah ada kat sini kan. Ketikkan dia F8, nak jadi tegak, dan kita movekan this bed ke tempatnya. Alright, so kalau nak bagi midpoint, middle kan dia, nak tengahkan, senang je, kita move, kita cari midpoint of the bed mana. Okay, di sini, dan kita trigger midpoint untuk wall. There you go. So siap. Satu, furniture. Okay, alright, so kita cuba cari furniture lain pula. Pergi balik ke website. Okay, apa yang kita perlukan, tengok balik. Kita ada toilet fitting. Okay, saya nak toilet fitting pergi pada sini, kita search toilet. Okay, there you go. Ada elevation sekali, tapi kita tak nak elevation, kita nak the layout plan. Okay, plan, let me see, ini ada kan, ada sink, ada toilet, so saya ambil ni lah. Ini ada apa tak, let's see, pastikan free kalau tak free kena bayar. Okay, ada sink dan ada WC. Alright, so saya akan download lah, free download. Okay, save dalam folder yang boleh cari. Alright, sekarang kena buka Okay, buka. Saya nak ambil, tengok mana tadi kita refer balik ke drawing kita. Kita ada satu WC dan juga satu sink. Okay, yang tadi betul-betul lah kot beds ni betul. Okay, no. So kita nak sink sink, satu wash basin. Okay, kita control C, one by one, don't worry, dan control V. There you go. So ini kena tukar dia layer kepada layer toilet, tak toilet, dia dah put toilet fitting, boleh lah. So kita movekan dia. Oh sorry, kita kena block, yang lupa block. Sekarang dia masih lagi tak block. Okay, jadikan dia wash basin. Okay, pick point. Since tak ada, kita ambil yang middle lah, sebab kat sini tak ada bucu kan, macam mana kita nak select, so kita ambil yang mid, and then click OK. Check, lupa saya objek ke, OK, and then click OK. So dah ada dah. Okay, sekarang kita movekan dia midpoint, kita letak ke midpoint sini. So apa kita nak buat, kita either boleh mirror ataupun boleh rotate. So let's say kita rotatekan dia. Okay, there you go. Ada furniture. Let's see apa lagi yang dia nak. Oops. Okay, WC pula. WC let's see, WC. Oh, kenapa dia kecil? Okay, buka balik WC. Kita ambil yang mana? Okay, ni bidet ni. Bidet, semua bidet. There's no WC here. Tahu apa beza bidet dengan toilet biasa? Bidet ni fungsi dia untuk cuci kencing. So maksud dia malas sikit, so tak boleh pakai ini. Kita kena cari file lain. Nope. Cari WC. Not sure ada. Oh tak ada. Wash closet pun tak ada. Toilet dah. Toilet yang ada cuma macam ni. Ada tak lagi yang canggih-canggih sikit? Ada satu lah, electronic bidet toilet. No. Ni ada macam ada ni. Okay, sebenarnya kita download yang ni, toilet all views. So ini penting lah kalau ada nak buat section kan, dia dah ada, tak payah nak pening kepala. So kita buka. Okay, elevation section kita nak, you only need this one. So Ctrl C, pergi ke kita punya file, and Ctrl V. Where is it? Mana pergi? Oh ni Okay,
So kita akan tukarkan dia jadi pada fitting and block. You see, much closer, midpoint lah. Okay, and then click OK. Alright, now sekarang dah jadi sudah jadi block. So kita movekan dia dari midpoint ni, kita letak di mana, di sini. Okay, now I need to rotate the toilet. Saya type RO, ada boleh pakai tu je, dan kita dah rotate. Saya check balik. Okay, so saya kena move sedikit ke bawah lah sebab nak letak shower kan. Okay, tak apa. I think you can you know. So saya nak move ni. Maksudnya saya sekarang boleh continue lah cari shower. So sekarang akan tunjuk macam mana hatching pula. So set let's say 500 ke bawah sebab saya nak movekan dia ke bawah sikit. Okay, there you go. Siap, so buang ini, delete. Alright, dah ada. Okay, now untuk hatching ada dua cara. Satu, nak hatch, kita hatch, boleh hatch di dalam ruang kosong. Maksudnya kita klik kat tengah ni, dia akan hatch semua ruang kosong ni lah. Okay, tapi mungkin ada masalah sikit because this one is blocked. Saya tak sure sama ada dia boleh detect atau tidak. So sekarang let's try hatching. So sekali kita tukarkan dia punya ni kepada hatching. Alright, pergi kepada hatching, hatching, I'm not sure ada button ni. I think it's this one. Yup. Okay, klik. Sekarang saya selalu gunakan solid dahulu supaya senang. Komputer yang slow dia terus dapat dia tangkap terus lah. Okay, dia ada beza sekarang kita zoom out, so maksudnya dia automatically akan select di empty space. Sekiranya kita zoom in macam ni kan, zoom in, kita cuma nampak yang bila separuh tu dia takkan dapat detect. Contoh tadi zoom out boleh kan, tengok dia tak dapat detect, tak ada. Yang dalam saja, yang dalam ruang yang tertutup saja baru boleh. Kalau you zoom out sikit baru boleh. There you go. Faham So kena zoom out, nampak dia punya boundary luar, barulah komputer boleh detect. So sekarang saya nak hatch, tengok ada apa tadi. Okay, dia ada flooring kan. Okay, katakan saya nak tukarkan ini pada pakai. Saya select 2, 3. So tekan spacebar. Sekarang jadi hatch. Tapi kita tak nak jadi hatch solid. Apa kita buat, kita tukarkan dia. Tukarkan ini, pergi pada pattern. Saya nak tukarkan dia kepada paket. Ni. Okay, siap. So jadi paket lah, paket. Okay, katalah paket ni saya nak rotatekan dia, boleh, tak ada masalah. So bila kita select ini, kita boleh tukar dia punya rotation angle kepada sini, jadikan 45 degree. So dia akan rotate. So itu satu cara untuk buat hatching. Alright, so finish that stage berapa tadi? Step yang ke 7A dan step yang ke 8. Kita akan pergi ke step yang ke 9 pula lepas ni, how to create table dan nak masukkan all these item Alright, terima kasih.